Dalam hari itu, jago berbasi kaltrek negara Datuk Muhammad Azizul Hasni Awang mengetuai kumpulan terakhir kontijen Malaysia berlepas ke temasya Sukan Olimpik Tokyo 2020 pagi ini. Seramai 10 individu termasuk 5 atlet daripada Sukan Berbasi Kaltrek, Terjun dan Olahraga berlepas dari lapangan terbang antarabangsa Kuala Lumpur KLIA dan dijangka tiba di lapangan terbang antarabangsa Narita pada 6.05 petang waktu tempatan. Selain Azizul Hasni, 4 lagi atlet adalah rakan sepelatihnya Muhammad Shah Firdaus Sahrom, penerjun wanita Chong Jun Hong serta atlet olahraga Li Hap Wei dan Azrin Nabila Alias. Menteri Belia dan Sukan Datuk Sri Rizal Marikan Naina Marikan turut berlepas ke Tokyo menaiki pesawat sama bagi memberi sokongan kepada atlet negara yang berjuang di bumi Tokyo. Terdahulu, Timbalan Menteri Belia dan Sukan Senator Wan Ahmad Faisal Wan Ahmad Kamal tiba di KLIA bagi memberi sokongan dan kata-kata semangat kepada barisan atlet negara.